Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya akan ajar korang macam mana nak buat botol ni dalam blender 2.90. So sebelum kita mulakan, saya nak beritahu yang video untuk kali ni disponsor oleh Banco. Okay, mari kita mulakan. Okay, first apa yang korang buat, korang kena tahu size of this bottle. Nanti saya akan bagi botol ni dekat dalam gambar ni, sorry, gambar ni dekat dalam Google Drive. So siapa-siapa yang nak boleh tekan link di bawah. Okay, so first saya akan bagi tahu korang apa size dia. Okay, so dia punya diameter ialah 5.5 cm. Dia punya ketinggian daripada bawah ni sampai sini ialah 14 cm. Daripada sini sampai ke atas ialah 2 cm. Saiz penutup ni daripada sini ke sini ialah 1.1 cm lebih kurang. Daripada sini ke sini ialah 0.5 cm, dan dari sini ke sini juga 0.5 cm. Okey, untuk diameter penutup ni, diameter penutup ni ialah lebih kurang dalam 3.5 cm. So kita, jom kita mulakan. Lepas korang dah tahu saiz, kita dah boleh mulakan. Okay, masuk dalam blender. So first yang korang kena tahu, kena buat, sebelum saya teruskan, saya akan bagi, saya akan ajar korang method-method yang korang perlu tahu dalam 3D modeling. Dan bila korang tahu method ni, semua model korang boleh buat. So saya akan apply method-method ni dalam untuk model botol ni. Okay. Okay, so first yang korang kena tahu ialah macam mana add object dalam blender. So untuk add object, korang kena tekan shift A. So dekat sini yang dia akan keluar add menu, ataupun korang boleh tekan dekat sini add. Tapi saya lebih selesa dengan shift A. And then sebelum tu, jap, biar saya on ni dulu. Okay, apa yang saya tekan semua akan keluar di sini. Okay, so shift A. Okay, so kita kena tahu objek kita macam botol tu, apa dia punya basic shape dia. So basic shape dia ialah silinder. So kita add silinder. Korang tengok sini ada setting. Vertices ni korang tukar kepada 64, sebab kita nak kasi dia dapat smooth shape, smooth punya feel. Kalau tak, nanti dia terlampau jaggy. So radius dia, radius tadi saya cakap diameter dia 5.5. So 5.5 bagi 2 ialah 5.5 bagi 2 ialah 2.75. So korang tukar, tulis kat sini 2.75. So dia punya depth, tapi ni meter kan, so korang kena tukar dia kepada cm. So meter ni tukar kepada centimeter. So 2.75 cm, bukan 2.75 meter. Okay, so dia punya depth, dia punya depth ialah 14 cm, iaitu daripada sini sampai sini. Okay, so kita tulis 14 cm. Tapi kalau korang tengok, dia tukar balik pada meter. So sepatutnya dia cm, tak tahu kenapa. So tukar balik cm, so tu 14 cm. Okay, baru betul saiz dia. Okay, so first step is add object. So add object kita dah tahu, cara dia adalah tekan shift A. Okay, so seterusnya, sebelum korang start apa-apa, sekarang kita nak kena smoothkan face dia ni. So untuk smoothkan, korang tekan right click, shade smooth, dan dia akan jadi smooth. Tapi korang nampak dia jadi shading, jadi pelik kan. So untuk betulkan shading ni, kat sini korang tekan auto smooth, tak kat 60. And kat sini korang add weighted normal modifier, keep sharp, weight ni letak 100. Okay, okay. So lepas korang set up benda ni jadi smooth, so apa seterusnya yang kita kena buat ialah kita nak kena smoothkan yang dia punya bawah ni, bagian bawah ni. Kalau korang tengok gambar ni, bawah dia kan dia macam curve kan. Sebab botol biasa dia memang dia akan ada a little bit smooth kat bawah lah, dia tak ada sharp macam ni. So untuk korang smoothkan, nama operation dia ataupun nama benda yang kita kena buat ialah kita kena bevel. So untuk bevel, tekan Ctrl B. Okay, tarik dia sikit, dan korang scroll up untuk tambahkan dia punya subdivision supaya dia jadi smooth. So lepas tu korang boleh setting kat sini lah.
So korang buatlah sesedap sesedap mata memandang korang. Sorry, tak jadi. Lagi sekali. Control B. Okay, saya akan set dia kepada... Sekejap. Sebelum kita buat apa-apa, saya tak puas hati sebab dia asyik tukar saya punya unit kepada sentimeter. Ya, pada meter. Saya nak di sentimeter. Okay, ni sentimeter. Control B. Lagi sekali. Okay, so... Kalau korang boleh ukur, kalau korang ukur dia punya bawah ni, dia punya jarak antara bevel ke tu ialah 0.5 cm. Antara sini ke sini macam ni lah. Macam ni ialah 0.5 cm. So kita boleh cuba 0.5. Okay, ha, logik lah tu 0.5. Okay, so bawah dia dah siap. Tapi actually kalau ikut botol sebenar, dia bawah dia ni dia ada lagi satu, dia ada shape ke dalam sikit lah. Kalau korang tengok, kebanyakan botol dia ada, dia ada ke dalam sikit kat dalam ni. So apa yang korang kena buat ialah method yang ketiga. Okay, method kedua tadi, method pertama add object, method kedua bevel, tadi saya dah ajar control B. Method ketiga ialah inset. So untuk inset, tekan I, kemudian korang boleh inset. Apa maksud inset ialah add face dalam face. Okay, so korang inset sikit, kata korang tolak di atas, kemudian tolak dia, tolak dia, dia kata untuk tolak, tolak untuk gerakkan dia ke atas, so tekan G dan tekan Z. So dia gerak pada Z axis. Then korang tekan Ctrl B untuk smoothkan yang bahagian ni. And korang boleh smoothkan kat sini juga. Okay, so Ctrl B. Yang ni kurangkan lah. Okay, tak, macam ni pun dah cukup dah. Okay, so bawah botol dia dah jadi. So kita akan buat belah atas pula. Okay, so kalau belah atas, kalau korang tengok yang 14 cm is dari sini sampai sini kan. Kira kalau saya lukis, dia ialah dari sini sampai sini 14. Tak nampak pula, ha, 14. Okay, so tapi kita nak tahu kalau dari sini, sorry, antara ni ke sini berapa cm. So kalau kita kira dari situ ke situ ialah lebih kurang 1 cm. So kita boleh set kat situ 1 cm. So untuk set 1 cm, apa yang kita boleh buat, korang boleh tekan shift A, add cube, dan korang set dia 1 cm. Okay, lagi sekali tukar unit ni kepada cm. Okey. Ni cm, save. Save, saya akan save as botol. Okey, tu korang cari balik cube korang. Tolak dia ke atas. Okey. So cube ni ialah 1 cm kan. Kalau korang tengok ni item ni, dimension ni 1 cm. So korang turn on snapping, vertex snapping, korang snap dia dekat sini. So nanti korang boleh boleh ni lah, agak-agak lah 1 cm tu berapa jarak dia. So bevel kat sini, tekan control B, control B sampailah kena benda ni. Lepas tu korang add lah dia punya segment macam tu, mungkin dia tak 8. Okay, so jadilah botol dah atas. So next yang kita nak kena buat ialah belah sini pula. So untuk buat belah situ, korang insert sikit, tekan I, dan korang extrude naik ke atas. Okay, so ingat dia punya, dia punya dimension antara sini ke sini ialah 2 cm. 2 lah, 2 cm. Okay, so kita naikkan dia ke atas kepada 2 cm. So dia jadi panjang macam itulah. Okay, so dekat sini sebelum kita buat apa, kita kena smoothkan kat sini dulu. Control B, jangan banyak sangat sebab dia kecil ya. Okay, lepas tu apa kita nak kena buat, kita nak kena buat, kita akan buat dia belah dalam dia dulu tau. Yang belah ada apa, ada yang kalau buka penutup ni, ha, korang nampak dia punya tempat, ada tempat pusing apa semua kan. Kita akan buat yang belah itu dulu. Okay, so antara sini ke sini, antara sini ke sini ialah
0.5. Sini ke sini 0.5 dan sini ke atas ialah 1 cm. So kita akan buat 0.5 dulu. So tukar ni kepada 0.5 cm. Dan korang snap dia ke bawah. Tekan G, Z dan hold control. Okay. Dan apa kita akan buat, kita akan pakai method yang keempat iaitu control R. Okay. Control R untuk kita add loop cut. Okay. Korang tekan control R. Dan korang tekan left click. Dan korang boleh tentukan nak diletak kat mana. Korang hold control. Okay, korang snap dekat bucu yang kotak ni. So, ini ialah 0.5 cm. Okay. Dan yang ke atas ni pun 0.5 cm juga. So, tekan control R lagi. Sorry. Korang naikkan dulu ni. Korang snapkan dekat line yang ni. Korang tekan GZ. Dan tekan hold control. Korang akan snap kat sini. Okay. Dan masuk balik ke edit mode belah sini. Tekan control R. Snap kat sini. Okay. So, kita akan pakai method yang keempat. Kalau korang tengok, ini belah, ini ke dalam kan? Lepas tu dia akan keluar sikit bahagian sini. So, yang keluar tu kalau korang kira, dia sebenarnya ialah dalam sekejap. Dalam 0.3 cm. 0.3 cm. So, kita akan extrude kepada 0.3 cm. So, untuk extrude, tekan E. Ini ialah method yang kelima, okay? So, tekan E. Then, dia akan keluar macam ni kan? Then, korang tekan right click. Then, korang tekan S. Tekan Shift Z. Macam tu. Okay. So, korang set ni kepada 0.3 cm. Then, korang snap dekat sini. Tekan G, tekan Z dan tekan Control. Okay. Then, korang masuk balik dekat ni edit mode sini. Then, korang tekan scale Shift Z. Then, korang scale sampai ni lah. Ikut size kotak tu. Then, korang akan dapat yang bahagian sini. Okay. Yang bahagian sini. Okay. So, kalau korang tengok, sini sebenarnya satu hitam, satu ada benda ni kan. Benda kat luar. So, yang benda kat luar tu kita bagi buat lebih kurang aje. Mungkin letak kat sini. So, just dengan control R. Buat turun ke bawah. Then, korang tekan 3 untuk face. Then, hold alternate. Left click kat sini. So, nanti dia akan select keliling. Then, korang tekan E. Then, korang tekan right click. Untuk extrude, untuk cancel. Then, korang tekan scale dan shift Z. Untuk korang besarkan sikit. Okay. So, korang akan dapat yang ni. Okay, so, kalau korang tengok, dia punya ni kan dia macam curve sikit kan. Okay, so korang select edge yang dua ni. Edge ni dan edge ni. Then, tekan control B. Then, korang bevel lah biar dia smooth. Okay. So, yang atas ni pun sebenarnya ada macam curve sikit. So, kita curvekan juga yang belah atas ni. Control B. Curvekan dia. Okay. So, the next thing. Kita akan buat lubangkan dia ni. Sebab bottle kan dia berlubang kan. Okay. So, apa kita nak buat is, kita nak buat tempat alu tempat tutup tu. So, untuk buat alu tempat tutup tu, kalau ikutkan botol ni, dia ada dua alu. So, cara paling senang is kita akan pakai trik lah. Satu trik yang saya biasa pakai. Cara dia macam ni. Tekan Ctrl R, add dua loop cut. Then korang tekan Ctrl B untuk bevelkan dia. Turunkan, scroll down sampai paling minimum. Okay, maybe dia punya tebal dia lebih kurang macam ni. Okay. Then korang tekan left click untuk apply. Kemudian pergi ke face selection mode, iaitu tekan 3. Then korang tekan extrude, tekan E. Then korang right click. Then korang tekan S. Then shift Z. Untuk scale dia keluar macam tu. Okay, mungkin lebih kurang macam ni. Then korang bevel, korang select edge ni. Untuk select keliling tu korang tekan alternate. Then left click. Alternate left click. Alternate left click. Alternate left click. Sambil tekan shift lah. Sorry. Lagi sekali eh. Shift, alternate, left click. Shift, alternate, left click. Shift, alternate, left click. Shift, alternate, left click. Ni korang tengok sini kan. Okay, kemudian tekan control B untuk bevelkan dia. Okay, tambah sikit subdivision. Very smooth. Okay, sekarang ni dia dah nampak macam nak jadi. Tapi, kalau ikutkan botol, dia sebenarnya sengit sikit kan. So, apa kita kena buat, ialah kita akan pakai method yang ke-6. Iaitu, break vertices. So, untuk break vertices, first korang select ni. Korang select yang bahagian yang melekat pada
botol ni. Okay, kalau korang tengok ni ada macam hilang-hilang ni kan. Kalau korang setting kat view, clip start ni korang kosongkan, korang tarik yang paling minimum, tarik ke kiri. So dia punya clip start dia jadi paling sikit lah. Okay, so lagi sekali korang tekan hold alternate, select ni, then shift alternate, select yang bawah. Yang bagian ni pun sama. Sebab apa kita select ni? Sebab kita nak pisahkan antara penutup ni dengan benda ni. So untuk pisahkan, tekan V. Nama V function dia untuk break curve tau. Break vertices atau break vertex. So, bila korang tekan V, ha, dia pisahkan lah. Then korang tekan right click supaya dia tak bergerak ke tempat lain. Okay, so korang select dua ni, korang pergi ke front view. Dan apa korang nak kena buat ialah korang tukar ni kepada individual origin, yang korang rotate. Nanti dia akan rotate scatter. Kalau korang tak tukar ni, kalau korang tak tukar ni kepada individual origin, dia akan rotate tak sekata tau. Kalau korang tengok, jarak ni dengan ni tak sama. Jadi korang tukar, kalau korang tukar kepada individual origin, korang rotate, jarak ni dengan jarak ni sama. So kita nak macam tu lah. So rotate sikit, dah settle. So apa yang seterusnya kita buat, kita delete face yang ni. So kita akan, kita select ni, yang korang tekan G, Z, tolak ke atas. Untuk select tadi, tekan hold alternate dan left click lah. Dan G, Z, tolak ke atas. Dan korang select yang ni, tekan Ctrl L untuk select semua, untuk select link dan delete faces. Okay, so botol korang dah siap. So lepas ni saya akan ajar macam nak buat dia punya penutup. Save dulu apa-apa hal. Bersambung. Okay, so mari kita buat dia punya penutup. Okay, so untuk buat penutup, kita kena tahu dulu saiz penutup dia apa. Tadi saya dah beritahu kan, 3.5 kalau tak siap tarik. So biar saya ukur sekejap. So betul 3.5 cm. So untuk dapatkan 3.5 cm, tukar ni kepada 3.5 cm. Okay, macam mana saya buat tu, saya left click kat sini dan saya drag turun bawah. So korang boleh terus resize semua sekaligus. So korang tekan Alt G, dan dia akan back to center. Dan korang tekan G, Z, buat naik ke atas. So korang snap lah kat mana-mana supaya senang korang nak ukur. Dan kalau korang tengok, size dia betul tak 3.5 cm? Betul lah tu. Okay, so apa korang boleh buat, korang copy, select face ni, keliling ni, hold alternate dan left click. Dan korang tekan Shift D, dan korang tekan Z untuk duplicate. Okay, Shift D ialah satu lagi method, iaitu method yang ke-6 ataupun ke-7, saya tak ingat, untuk duplicate. So korang kena tahu macam mana nak duplicate. Okay, so korang tekan Shift D, korang bawa ke atas. Okay, so then korang resize kan dia, tekan S dan Shift Z, resize dia keluar. Dan korang pergi balik dekat object mode. Macam mana saya pergi keluarkan shading, saya keluarkan menu ni ialah korang hold Z dan korang hover kat sini, hover ke kiri untuk go frame, dan hold Z, hover ke kanan untuk pergi kat solid. Okay, then korang tekan, korang scale ni, S, Shift Z, korang scale biar dia sampai, okay, macam ni. Okay, tapi by the way, sebenarnya penutup dia ni, size dia sepatutnya sama dengan ni lah kan, betul tak? So kita ikut ni lah, tak perlu nak accurate sangat lah. So kita macam gitu. Okay, ni korang GZ, korang snap dekat bahagian atas. Dan yang ni korang boleh hide cube korang ni, ataupun korang gerakkan dia ke tempat lain. Select cube GY, letak ke sana. Dan masuk balik ke edit mode sini, tekan GZ. Okay, dia memang dia akan lebih kurang dengan mulut penutup ni, tapi kita akan naikkan dia sikit lah. Dan kita akan face kan. Okay, method ke-8 untuk face. Macam nak face, tekan F. So nanti dia face. Okay, so apa korang kena buat seterusnya, sekarang kita nak smoothkan dia punya edge kat sini. Dan tekan Ctrl B untuk smooth. Okay, korang tambahkan subdivision, tarikkan sikit, lebih kurang macam mana yang sesedap mata memandang korang. Saya akan buat dia 0.5 juga, macam yang bawah. Oh, terlampau besar, so saya maybe 0.3. Boleh lah tu, 0.3 dan 4 cul. Okay, so yang ni kita alternate kat sini.
Sebab sekarang ni tak ada face tau. Dia macam berlubang je tu. Apa kita kena buat? Tekan E untuk extrude, dan tekan S, tekan Shift Z. So bila kita extrude tu, dia terus scale tau. So scale masuk ke dalam biar dia tutup lubang tu. Then kita select yang ni pula. Tekan Ctrl B untuk bevel kat sini, kurangkan sikit subdivision dia sebab dia kecil je. Then jadikan dia smooth. So korang akan dapat lah yang macam ini. Okay, GZ naikkan sikit biar dia ada gap sikit lah. Biasa penutup dengan ni tak ada rapat sangat. So jadilah penutup botol bancur, lebih kurang lah. Okay. Dan oh, lagi satu, kalau korang tengok dekat penutup dia ni, sorry, dia ada macam line-line ni kan. So kita, saya akan ajar macam nak create line ni. Tapi ni pun trick juga sebenarnya. So apa korang boleh buat, korang nak kena tambah sikit subdivision kat sini. Sebab sekarang ni dia punya subdivision tak cukup. So macam nak tambah subdivision, korang hold Ctrl Alternate Shift. Okay, deselect dulu, deselect all, tekan Alternate A. Then kalau tekan Ctrl Alternate Shift so, macam ni, nanti dia akan select keliling juga. Tapi yang hanya select line yang kita pilih lah. Then korang select semua tu. Okay, korang select yang belah bawah juga. Okay, make sure semua select. Okay, kalau semua dah selected, tekan Ctrl B untuk bevel kan, kurangkan subdivision dia paling minimum. Then korang agak-agak size dia lebih kurang, then korang apply, tekan left click. Okay, then baru kita akan start buat dia punya gigi-gigi tu. So untuk buat gigi-gigi tu, korang tekan 3 face selection mode, ataupun tekan 3, hold alternate, select semua ni, keliling ni. Then korang tekan I tau, tekan I untuk insert. Tapi kalau korang tengok insert, dia akan insert semua. Kita nak insert individual macam ni. Okay, then korang resize kan dia supaya dia punya size ni lebih kurang. Macam kira antara satu sama lain tu tak terlampau banyak sangat beza dia. Maybe 0.02 point, alamak, lagi sekali I, maybe ya, macam ni lah, 0.025. Okay, then korang jangan deselect, korang terus tekan E, then tekan S, Shift Z. Okay, nanti dia akan scale ke dalam. Tapi kalau korang tengok, dia scale macam ni tau. Dia scale dekat individual, so kita tak nak. So untuk scale tu, korang kena tukar kat sini ni kepada median point balik. Dan korang tekan S, Shift Z, nanti dia akan scale masuk ke dalam. Tapi sebab apa tak jadi, sebab korang kena extrude dulu. Saya tak extrude tadi. So tekan E, S, Shift Z, masuk ke dalam. Tapi yang dalam sangat, sebab kalau ikutkan dia tak adalah dalam sangat pun benda tu. Okay, ni dalam sangat ni. So lagi sekali S, Shift E, S, Shift Z, masukkan kat sini, sampai sini mungkin lebih kurang. Then kalau tekan 2, okay, so kita akan method seterusnya macam nak tambah selection. Untuk tambah selection, tekan Ctrl Plus dekat belah numpad korang. Numpad tu yang keyboard yang ada nombor je yang belah kanan ni. Kalau korang tak ada, saya tak tahu macam nak buat. Mungkin korang boleh tekan select, select more lah, tekan select more lah. Select more, nanti dia akan tambah selection. So make sure select, yang selected tu macam ni. Then korang tekan Ctrl B untuk smooth kan. Okay, korang tarik besar sikit macam ni ke. Then tambah subdivision, dua subdivision je ni, tambah, jangan tambah banyak sangat. Then korang apply, then korang akan dapat dia punya gigi-gigi dekat penutup botol. Okay, so itu saja untuk video kali ni, macam mana nak model botol bancuh. Untuk next tutorial, saya akan ajar macam nak letakkan dia punya material. Dan seterusnya saya akan ajar macam nak lighting dan render. Okay, so itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih anak-anakku. Assalamualaikum.